Guys, kembali lagi di channel Razer Gaming. So, hari ni aku nak ajar korang macam mana nak buat tombol subscribe macam ni. So kalau korang nak buat macam ni, senang je. Okay, pertama sekali, step 1, korang pergi ke ni. Lepas tu korang pergi, korang pilih je saiz apa video korang. So aku nak pilih 16.9. So pertama sekali, lepas korang sampai, korang pilih media. Lepas tu korang pilih download tombol subscribe yang dah siap. Yang ni aku dah copy tadi. Sebenarnya korang kena copy. Yang ni kecil sangat kan, saiz dia. So dia kena copy. Lepas korang copy, korang guna je lah. Aku dah copy lama, jadi aku boleh, aku tekan je dah boleh guna. So download video ni kat deskripsi. Aku bagi link, korang boleh download tombol subscribe ni. So pertama sekali, kita dah ni kan. Okay, dah correct. So pertama sekali korang pergi ke layar, lepas tu media, lepas tu korang pilih je logo ataupun korang pergi ke DCIM, korang pilih je logo korang ataupun dipanggil gambar profile YouTube korang. So korang pilih je. Yang ni contoh je aku pilih. Yang ni aku buat untuk buat tutorial ni lah. Lepas tu kalau dah crop kan. So sorry aku dah. Yang ni besar sangat kan. So korang perlu pergi ke cropping. Lepas tu korang pun crop. So lepas tu kalau nak buat di bulat, sebab semua YT bulat eh, korang on je sheet mask ni. Lepas tu korang pergi ke shape. Lepas tu korang jumpa macam ni, bintang-bintang semua. Macam ni. Okey, kita pilih yang bulat. Okey. So kita jap. Yang ni macam besar sangat kan. So korang perlu pergi ke cropping. Lepas tu korang kecilkan sikit. Jangan kecilkan sampai ya logo ni tak ambil lah. Korang boleh atur logo tu kalau kecil, kalau besar sangat. Okay, so korang pun done. Okay, kita kecil kat sikit. Sebelum tu kita tengok video ni. Okay, kita stop jap. Sebab kita nak tengok dekat mana, besar mana tombol subscribe tu kan. Yang ni tak. Okay, jap. Sorry lah guys. Yang ni sekejap, kita kecilkan sampai tombol subscribe ni cukup. Sekejap, aku nak atur dia. Kita kecilkan sikit. Okey kot. Okey kan? Kita korang panjangkan berapa panjang korang nak. Sekejap, kita panjangkan sikit. Kita tengok macam mana. Okey dah. Kalau yang tu tak jelas tak apa lah, kita biarkan. Yang penting kita nak logo je, kita nak ajar je kan. So kalau korang nak letak nama channel korang dekat sebelah tu, dekat tombol subscribe tu, okey, senang je. Korang pergi ke layar balik. Korang pergi ke media. Bukan media pula. Jap. Sesilap. Korang pergi ke layar. Lepas tu korang pilih teks. Lepas tu korang pun type nama channel korang. Kita letak. Yang ni contoh je lah. Aku letak Master Place. Okey lah.
Okey, contoh kita letak master place. Okey. So untuk warna dia yang ni putih sangat kan, nanti tak nampak kan. So kita pergi ke bulat ni. Okey, kita pilih yang warna hitam. Okey, kita pilih correct. Okey dah. Dan kan, okey kan. Cun. Okey. Untuk deskripsi, kita pergi balik ke layar, lepas tu teks. Korang type je deskripsi korang, contoh je. Subscribe. Contoh lah. Yang ni untuk deskripsi aku buat. So yang ni korang pergi, korang pilih je warna putih. Okey, dan aku dah pilih warna putih tadi, aku dah select jadi dia macam tu lah. So done kan. Okey, kita pilih betul. Sekejap. Okey, kita bawah sikit. Bawahkan sikit, nanti master play nama YouTube tu tak cuma pula. Nanti dia sama kan. Okey. So macam ni tak best kan. Dia macam tiba-tiba datang kan. Tengok, tak best kan macam ni kan. So apa yang korang perlu buat, korang tekan ni. Okay, text ni. Kita tekan out animation. Lepas tu korang pilih slide up. Macam tu kan. Kita pilih. Kita pilih 1.5. Okay, kot. Okay. Cun. Korang pun pilih yang untuk teks tu macam tu lah. Sama lah. Macam tadi. Out animation. Lepas tu korang pilih slide up. 1.5. Macam biasa lah. So logo tu mana? Logo tu. Untuk logo tu pun sama. Sekejap. Untuk logo tu pun sama. Korang pergi ke out animation. Lepas tu pilih slide out macam tadi. 1.5. Okey lah tu. Sekejap, kita pilih dengan sama lah. Macam similar sikit. Okey. Sama sikit. Sama panjang lah. Kita buat sama panjang. Okey kot. Cun. Korang kena buat sama panjang lah. Sebab nanti dia best lagi. Kita kecil kat sikit. Okey dah. Cun. Okay. Cuma kita test. Lepas tu, kalau korang nak export, tekan tombol share ni. Lepas tu korang pun export. Dah jadi. So lepas korang export ni, nanti dia automatic pergi ke galeri korang lah. Dia save. Cuma kita try, test. Kita video player. Kan cun? Okay. Terima kasih kerana nonton video ni guys. Jangan lupa tekan tombol subscribe tu dan like di sana. Bye bye.